Pakistan pesta hari ni. Asyik-asyik dia je menyampak lah. Sedap nan. Bawa tempat ni, tempat yang kosong ni, ada apa ni nan? Kasar tu. Tu dia. Sonok bang? Steam main. Alamak, aku lupa bawa tangguh lah. Yes. Solid noh. Yes. Solid hook up. Ada apa nak cakap? Gua angkat ikan sikit. Oh, Allah putus. Terus. Thank you Kenichen. Sama-sama. For this trip.